Cuma satu amalan. Satu amalan yang saya ambil daripada anak murid Tuan Guru Haji Saman Kati. Kata Tok Guru, hak ni dia panggil semayang hajat niat besar. Kalau niat kita, hajat kita besar, baru buat ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kata dia, kalau hajat kecil, tak hebat. Buat macam biasa. Tapi kalau hajat kita besar sungguh, buat ni. Baru padat. Iaitu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pukul dia, pukul 3 hingga pukul 4 sahaja. Malam Jumaat. Lepas tu, lepas kita baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Fatihah, dalam rakaat, dalam rakaat yang pertama baca qul ya ayyuhal kafirun 10 kali. Kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad pada rakaat yang kedua, lepas kita baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Fatihah, baca 10 kali qul huwallahu ahad. Nampak tak? Tak tinggal juga kuliah, tak tinggal juga qul wallah. Besar. Ha, lepas tu subhanallah, lepas daripada bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi belah kanan, assalamualaikum warahmatullahi belah kiri, buat macam ni. Allahu akbar, niatlah hati, saja aku sujud syukur kerana Allah Ta'ala. Sujud. Allahu Akbar. Dalam tu baca empat perkara. Yang pertama baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 10 kali. Dalam sujud tu. Lepas tu baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad 10 kali. Tasbih. Lepas tu baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar 10 kali. Lepas tu baca iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram sampai habis. Lepas tu minta. Ah, minta. Minta ah. Tak apa. Lepas habis kita minta tu, panggung kepala balik. Bangkit daripada sujud, assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Sangat mustajab untuk hajat yang besar sahaja. InsyaAllah. Ini saya ijazahkan lagi sekali amalan ni untuk diamalkan oleh kita semua. Sebenarnya dah ijazah lah. Kalau tengok saya yang saya baca hari tu ni, dah amal tu pun dah sempurna lah. InsyaAllah.